Kementerian Pengangkutan meminta semua pihak agar tidak membuat sebarang spekulasi dan mengaitkan kematian Duta Malaysia ke Madagaskar, Besra Zahid Hussein Ali dengan MH370 atau mengaitkan kes pembunuhan Zahid dengan serpihan pesawat malang tersebut. Serpihan itu katanya tidak semestinya dibawa oleh Allahyarham kerana ia boleh dihantar menggunakan perkhidmatan kurier. Sementara itu, menterinya Datuk Seri Dr. Liao Tiong Lai menyatakan pihaknya akan menghantar pegawai Jabatan Penerbangan Awam Malaysia DCA ke Madagaskar bagi mengenal pasti satu serpihan pesawat yang dipercayai milik MH370. Langkah itu mengikut segala prosedur operasi standard SOP yang ditetapkan semua pihak kepada Kerajaan Malaysia. Beliau bercakap pada sidang media selepas melancarkan sambutan Minggu Maritim Sedunia Peringkat Kebangsaan 2017 di Ibu Negara.